namin. Hospital. Sampai dekat bahagian pula. Kuang. Oh, burung boleh cakap eh? Ajis. Burung apa ni? Kecil-kecil burung ni. Sekarang kita dekat bahagian itik dengan apa lah, burung kot. Burung merak. Dalam ni, oh ni dia ada kafe dia eh. Kafe dia boleh lah kalau nak berhenti makan, okay, ramai orang, kita teruskan perjalanan. Sekarang kita dekat bahagian rabbit. Oh, rabbit dia. Okay, ini dekat Jungle Walk. Ya ilah ilah. Ya, padi padi. Sebesar ikan. Oh, no.
dia ambil hutang.